Aku sering melihat kucingku yang sabar menunggu makanan. Dalam setiap detik, dia menunjukkan betapa pentingnya kesabaran. Sambil duduk tenang, matanya fokus pada mangkuk yang belum terisi. Ternyata, kesabaran bukan hanya tentang menunggu, tetapi juga tentang percaya. Percaya bahawa makanan itu akan datang. Dari kucing ini, aku belajar bahawa dalam hidup, kita juga harus sabar. Kadang-kadang, hal-hal baik memerlukan waktu. Jadi, mari kita belajar dari kucingku, bahawa kesabaran adalah kunci untuk mendapatkan apa yang kita inginkan.